بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa tada bi hadihi wa stanna bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah alhamdulillah hari ini Rabu 3 hari bulan 1 20 24 bersamaan dengan 21 Jamadil Akhirah 1445 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Kitab kita yang nama dia Simarul Jannah yang menceritakan kepada kita tentang akhlak, adab dan perkara-perkara kebaikan yang kita kena buat. Alhamdulillah kita cuti beberapa minggu tak baca kitab Simar ni. Eh, tahun lepas lagi. Tahun ni baru baca pula. Nah, nah lama bab pelajar-pelajar cuti kita bagi cuti juga kita ni. baca kita lain. Sambungnya kita pada kali ini muka surat 76 eh, muka surat 70 74 muka surat 74 di bawah tajuk faslun wa alaika bil mubadarati ila ada'i ma faradallahu alaika min al hajj wal umrati 'inda al istita'. tengok itu itu matan. Mata kita asa ni Arab. Kemudian diterjemahkan ke Melayu oleh Baba Al Faqir Idris Al Khayyab. Dan disyarah oleh Al Faqir ila Allah Abu Anas Al Madani. Alhamdulillah, kamu sambo pula panin eh, Insya Al faqih apa pula awak? Eh? Panggil apa faqih apa pun jangan jadi tok faqih sudah. Ha. Baik. Dan atas engkau dengan bersegera pada menunaikan barang yang telah memfardukan oleh Allah ke atasmu. Ana baca ikut bahasa Malaysia. Eh? Kita dia tu dia petani, capur bahasa dia maknanya kenalah kita segera menunaikan rukun ibadat yang diperdukan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita iaitu mengerjakan haji dan umrah bila inda listita'ah ketika kamu sudah berkuasa melakukannya bila kita ada kemampuan, buat kalau tak mampu, tunggu dulu kumpul harta, cari duit bekerja sampai kita mampu insyaallah dan jauhkan olehmu akan diri kamu dan akan takhir kemudian daripada kuasa wa iyyaka wat ta'khir inda husulih bila kita dah mampu jangan jangan tangguh jangan tunda gi selalu sekarang ni ada satu mazhab baru zaman kita ni Nama dia mazhab kota haji Tahu mazhab kota Kita ni kita kita kena daftar nak pergi haji dengan tabung haji Malaysia Kemudian kau buat tabung haji akan tetapkan Bila kau tarikh Kita akan dipanggil untuk pergi haji Sebab katanya 3 juta orang daftar nak pergi haji Kajian Saudi bagi bisa setahun 30 ribu lebih ya ada yang kena 100 tahun lagi baru boleh pergi tapi tidak jadi masalah daftar je insya Allah bila sampai masa kita akan dipanggil apabila Allah nak jemput kita jadi tetamu dia lepas pada 5 tahun daftar boleh pergi insya Allah yang betul daftar, jangan tak daftar jangan tak akhir kalau tak akhir kerana menunggu bukan salah kita andainya awak mati sedang ketika menunggu kota kita mati Malaikat akan mari tanya. Ni rumah siapa besar bang lu ni? Rumah saya cik. Malaikat. Ni kebun saya, ni semua harta dia. Ni kan nak haji tak lagi lagi ni. Rukuk Islam 5 Kita apa perak waktu bib surat tabu haji. Kota belum dapat. Ada jawapan ke tidak? Kita kata insya-Allah ada jawapan. Tapi kalau mu tak pergi daftar haji nak jawab kan depan malaikat. Sengih-sengih pom nyebui. Lah. Haji tak pergi Atas dunia dan habis dunia nak pergi melawak pakaian Jepun, pakaian Cina, pakaian London. Mana lagi? Orang dekat-dekat asyik kau tu. Ujung <guluh> dunia nak pergi. Nah, tapi Mekah tak pergi. Ha hati-hati tuan-tuan yang ada duit tak mau daftar pergi haji, awak nak jawab apa kepada mereka? bila ditanya oleh mereka di mana rukun Islam awak belum sempurna? Ingat boleh? Ha jangan jangan takhir apabila sudah berkuasa. Maka barangkali lemah engkau tahun ni kita sihat dua tahun lagi mungkin kita dah lemah tak kuat atau mati engkau kemudian daripada tamakun berbagai apa tamakun sudah ada keupayaan untuk pergi haji duit ada gapo ada kota pun ada tapi awak tak pergi ah cari pasar maka ketetapan haji yang wujud ketetapan wajib haji itu pada zimah engkau Tulis, ni bahasa Arab ni. Zimah ni tertanggung di atas tanggungjawab. Hmm. Maknanya atas tubuh kita ni ada satu amalan yang kita tertunda nama dia haji yang wajib kamu kena buat. Yang wajib kamu kena kamu kena apa ni? kena kena tunaikan. dan dibilang yang akan dikau itu taksir Tulis apa? Taksir makna cuai. Taksi mana apa? Cuai tulis. Mana kita? Pelajar-pelajar semua kena ada kita. Tua muda ada kita. Macam nak tulis? Ini ni taksi dua kali ni. Taksi taksi cuai mengaji, cuai tak ada kita pula. Eh bala awal. Jadi orang ni orang ada duit tak pergi haji dia panggil taksir orang yang cuai terhadap agama dan sesungguhnya telah diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam tahbishu hajatun zahiratun aw maradun habisun aw sultanun jairun wa ma tawalam yahuj falyamut in yahudiyan wa in nasraniyan maksudnya barang siapa tidak menegah akan dia oleh hajat yang zahir apa dia maksudnya mana orang ni tak ada keperluan yang, yang orang terdesak Mana duit dia ada dia boleh pergi haji Kalau terdesak kita kata dia sakit Anak dia perlu belanja Kalau pergi haji mati kawan ni Itu lain Atau sakit yang menegahkan dia untuk musafir, Tak sakit sihat walafiat Boleh berjalan sana sini Orang Kelantan kata, kata boleh pergi derak kosik Atau pemerintah yang zalim Menyekat dia tak boleh pergi haji Mungkin haji aku tembak Meletup kapal terbang ni mana tak ada halangan Sehat Duitnya ada Pemerintah Puan Razali tidak ada Padahal ia tidak mengerjakan haji Dia tak segi haji Apa jadi Maka adalah ia mati ia, Maka mati ia Jika menghendaki jadi Yahudi Atau dia nak jadi Nasrani Ikut awak Mana ini amaran ini agak keras Keras ke tak keras amaran ini Ini amaran keras kepada orang yang tak nak pergi haji yang sudah ada kemampuan. Dengar ni molek-molek. Hei, saya nak pergi haji dah. Patu nak beli kereta mewah pula. Kereta mewah ni keperluan mendesak ke tak desak? Tak desak. Maknanya dia ni telah cuai bawa lagi duit haji kepada kereta Beli kereta kecil-kecil biasa ya untuk nak berteduh daripada hujan, nak sampai ke destinasi, bawa anak-anak ya, ya ya ni naik motor payah boleh lah tapi pergi beli kereta yang nak pergi haji tak boleh lah tulis ni tanda hadis. hadis hadis ni riwayat ad-darimi dan Abu Ya'la dengan sanak yang taif sanak dia lemah sanak dia lemah tapi ada hadis lain banyak lagi ayat Quran yang uh, menegur ataupun ayat Quran yang mencela hadis-hadis yang mencela orang yang tidak mengerjakan haji sudah ada kemampuan. Kalau hadis ni lemah, kita cari hadis yang kuat. Dan atas akaun ada satu hadis lagi. Dalam kita asal ada. Dalam kita asalnya ada. Tapi uh, tuan saya ni tak, tak, tak letak saya akan tambah. Sebab asal penting ni dan ke atas engkau ketika kamu berkuasa ada kemampuan istitaah untuk mengerjakan haji dan umrah yang sunat ha kita haji wajib gida. sudah pergi haji dah umrah giddah dah. maka digalakkan kita buat haji dan umrah yang sunat berapa tahun tengok seperti yang lain daripada keduanya daripada beberapa kurubat berbagai hal amalan-amalan untuk mendekatkan diri kepada Allah azza wajalla ha tulis itu tidak tulis tambah ayat tambah dalam kita arah ada iaitu tidak lebih dari lima tahun tambah apa pelajar tidak lebih dari lima tahun mana dalil nah ha, dalil dia an abdul hadis daripada abi sa'id al khudri radhiyallahu anhu nabi kita salah bersabda innallaha yaqul Allah taala berfirman dalam hadis kursi inna abdan ashahtu lahu mana-mana hamba yang aku beri kesihatan kepada tubuh badan dia tubuh dia sihat hmm wa wasa'tu alaihi ma'ishatuhu dan aku luaskan kehidupan dia Mana rezeki dia banyak Haan? Lebih dia banyak Tamdi Alaihi khamsatu awam Berlalu lima tahun La yafid ilaiya la mahrum Dia tak mari Zairah rumah aku Maka orang ini dikira mahrum Dikira orang yang terhalang daripada mendapat rahmat Allah Rugi tak rugi kita? Tulis pelajar hadis ini rawah bin Hibban kata di para muhakik sanad dia sahih. Maknanya kalau kita ada kemampuan, kita ada duit, ada fulus, ada pitih, jangan tak pergi haji, tak pergi umrah, haji atau umrah lebih daripada 5 tahun. Jadi para muhakik mengatakan sanad dia sahih. 5 tahun. Ha, ingatlah tanda tahun apa pergi baru ni 2022. Ha, 5 tahun lagi 22 23 24 25 26 27 lagi pula. InsyaAllah ha, kalau pergi awal lagi tak apa. Lah. Maknanya paling jarak yang paling jauh 5 tahun. Nak ya weh. InsyaAllah allah mari kita pakat pergi. Ah ha, 5 tahun dia punya tempoh. Tempoh kita kena pergi 5 tahun sekali, kena pergi haji. Sebab itulah kerajaan Saudi, untuk domestik, lokal, uh, jemaah dia, dia akan bagi surat untuk benar pergi haji 5 tahun sekali. Duduk-duduk sekitar Pekak, ya. dalam Saudi sendiri pun, 5 tahun. Kalau tidak jang, tempat nak melontar, tempat nak tawah, uh, sombap. Nah, jadi Alhamdulillah, itu dia panggil siasat Saudi, kenapa dia buat 5 tahun? Sebab dia pegang dengan hadis ni. Ya. Syekh Arnaud kata sahih. Jadi ada juga ulama lain berbincang Kita kata berhenti setakat itulah Baiklah Tulis tahu ya, eh Berapa tahun? 5 tahun Tulis tepi kita Mesti mempelajari hukum hakam sebelum pergi ha, Nak pergi haji pakai tak tahu gapo nyayo. dan ke atas engkau ketika menghendaki mengerjakan haji dengan belajar segala yang wajibatnya wajib-wajib haji dan segala ruku-rukunya dan segala sunatnya dan zikir bacaannya ha, kena belajar jangan tak belajar ni pakai pergi haji tak tahu apa haji pergi umrah tak tahu apa lain ini sakat, sakat Arab Saudi buka visa turis turis visa ni visa pelancong dia panggil ni ha, sudah so ada satu mazhab baru dalam Umrah dia panggil mazhab DIY. Ha, mazhab apa eh? DIY ni mana dia pergi sendiri. Dia beli tiket online, dia booking hotel online, dia pergi sendiri, dia buat umrah pun online juga. Oi, sedak ngata Abu Anas. Kita tak kata demo tanya. Ni ada seorang ni, dia pergi puak-puak dia yang pergi umrah. Ha, sedak juga ni cerita. Nak dengar? Empat kali dia buat umrah, tak tahlul sekali habuk. Tak guti ngambuk, tak cukup. Kita tanya dia, gua nak tak guti tu?" Bila dia bila dia sudah tawasak dia tak guti, dia tak buka ihram. Mana kalau dia becak buka baju, dia berdosa. Sebab dia belum tahlul. Kalau dia duduk dengan isteri dia pula, hmm, tambah lagi lah Empat kali dah kita buat umrah, tak guti sekali habuk. Kita kata, "Kenapa?" Dia kata, "Kami ni DIY." kata tak kira DIY ke DIY ke yang pentingnya kena belajar, kena ngaji undang-undang. Nak, nak pergi ibadat ni bukan nak pergi melancung. Dia buat pergi Mekah ni macam pergi ke tengok ke Istanbul. Enggak apa kerja dah. Nah, macam pergi macam ke Ho Chi Minh nak pergi beli kain. Cerita lain. Itu pun kena belajar undang-undang solat. Solat apa ni? Solat musafir, solat jamak. Jangan nak buat gak melampau apa ni. Ibadat ni macam macam pergi suka-suka jangan. Kita tak tak pertikai pergi DIY kajian Saudi dah benar kan sila kan lebih jimat lebih murah tapi mengaji itu penting ha, belajar itu penting hai macam-macam lah ni empat kali buat tak, pasal kita tanya dia kenapa tak gunting dia kata ingat ke haji ya gunting umrah tak perlu ha, kata lah tu carilah di IY ramah lagi kata. biar tu tu pakat pergi buat mazhab sendiri pula jangan hai parah tak kira di ke ikut package ke yang pentingnya kena belajar yang kita nak tegurnya kena apa eh? kena belajar dan kamu kena belajar juga tengok ni belajar juga dalil kiblah hmm, dalil teko arah ni dalil kiblah tu cara nak mencari kiblah Sebab kita musafir ni kita tak tahu arah tak tahu arah timur barat tak tahu jadi kita kena carilah nak nak belajar kiblah zaman dulu lah zaman sekarang ni dalam telefon kita ada pro muslim pro dia panggil dah alat macam-macam ada kita pecek tu tu bit kau ni kau ni ingatlah dan rukhsah safar ha nah, tu lihat rukhsah safar tu maknanya kemudahan ibadat dalam musafir kita boleh sapu hata khuf sapu hata khuf berapa hari Tiga hari tiga malam untuk musafir boleh apa ni qasar jamak solat kalau kita solat sunat atas kenderaan boleh je tak ada kiblat ikut nak gimana mana pun tak ada masalah. Di atas kubur tu kita solat sunat Allahu Akbar siapa ke Mekah? Ada. Tak apalah lagi Mekah. Nak depan kita kiblat alah balik. Masa balik kiblat belakang. Tak, tak ada masalah. Untuk orang dia panggil salatul annafilah ala rahilah. Boleh untuk orang yang musafir. Banyaklah kelonggaran dan segala adab musafir dan barang yang dibaca padanya oh mu nak baca apa dalam musafir jangan lupa nak musafir kena beli buku ni ataupun download buku PDF perisai muslim ni kena ada dalam poket ah oh, ketika musafir nak baca apa berhenti tepat nak baca apa tengok negeri nak baca apa tengok kaabah tengok baca apa jadi semua kita kena ada belaka mengaji apa dan jangan engkau kosak akan haji Eh, diskutukan antaranya dan antara tijarah. Oh. Tuan Syekh ni kata kalau mugi haji, mujangnya duduk ke nak pergi cari duit ya. Nak pergi bisnes. Ha ni tuan Syekh kata. Jangan. Tapi dalam Quran Allah Taala benarkan. Ha. tahu fadlan min rabbikum. Boleh ya dalam haji kita berbisnes. Maknanya kalau kita tengok ayat ini agak kontra dengan nas Quran. Cuma kita kata gini lah. Nak pergi bisnes boleh tapi ingat niat asal. Niat asal kita nak pergi merah Mekah untuk apa? Untuk ibadat. Bisnes itu sampingan. Itu dibenarkan. Dan bahawa tiada engkau sertakan akan dikau daripada mata benda dunia. Melainkan barang yang engkau menafkahkan pada masa Uh, seperti engkau. Jadi dia kata tak sebab banyak-banyak barang, dia tu sebab banyak. Kecuali bagi hok kita nak nak makan atau kita nak sedekah di sana. Boleh. Ha. Tak ada masalah ni. Bawa banyak pun tak apa. Allah Taala benarkan untuk berniaga masa haji. Dalam ayat yang kita ada baca baru ni kan. Dan jika tak ada tak jika ada ia tak dapat tiada, ha, mana kalau mesti kena bawa? Maka jauhkan olehmu akan mengambil barang yang menegah akan dikau daripada menunaikan nusuk. Itulah apa Abu Bakar. Nusuk mana melancarkan perjalanan ibadah haji. Jadi kalau kita nak nak bawa juga barang-barang, bawa barang-barang yang baik-baik. Ha. Nusuk engkau atas wajahnya dan membesarkan segala syiar agama Allah Taala jadi ingat boleh lah. Sepatutnya kita besarkan agama Allah, kita pergi Mekah ni, jangan ada bawa barang pelik-pelik. Ni ada setengah orang ni, lama dulu lah. Kalau naik kapal terbaik ni, dia panggil free duty. Free duty ke apa dia? Apa saja ni, tak ada cukar. Atau kapal terbaik kau di airport kau, ho dia hotel lima kata kau kok. Nak pergi, nak pergi jamu Mekah kata, weh, tarik semelik beli kau bawa. Mana nak boleh haji mabrur? Orang okay, lagi ni, dia dia, dia boleh haji ke apa eh? Haji Malboro Bukan Haji Mabrur Haa. Oh ya ada juga Haji Malboro Ada Yang mana-mana pergi saat Okok Mekah tu Alaybor dia Haji Malboro Nama dia Nak marah-marah lah Letih dah Kita duduk balas dengan Orang tua-tua Mekah ni Isa Okok Tak malu ke Tuhan Jadi tetamu Allah Isa Okok tak ada dia Dekat rumah Allah Bahaya sekali Hmm Dan di atas engkau oh, Ada lagi tulis itu Tulis tajib baru pula Kenalah kita kena ziarah Madinah Selepas daripada kita haji Atau kita umrah Eloknya kita pergi eh? Pergi ke Madinah ha, nah, Kita pergi ke ziarah Masjid Nabi SAW Dia panggil ziarah Al-Madinah ha, nah, Nak pergi Madinah jangan lupa bawa kita Kita pergi baca Baru tahu apa dia masjid Nabi Apa sejarah apa dia raudah semua ada dia. Ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka bahawasanya ziarah akan dia kemudian daripada wafatnya seperti ziarah akan dia pada ketika hidup dia. Maknanya kita gini. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup dia pada kuburnya. Dan demikian lagi segala nabi-nabi yang lain. Jadi kalau kita pergi Madinah, kita pergi ziarah masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita pergi ziarah makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada di tepi masjid. Tua Syekh ni kata ziarah orang mati seperti ziarah orang hidup. Sebab dia tahu kita mari. Tahu tak tahu? Tahu. Ini kita pergi ziarah kubur ibu bapa kita. Kalau ayah mati, tok mati, tok mati dah. Tok yang mati. Mungkin ziarah dia dia kenal. Ini cucu mari, Cici Cik. Kita ni ada cucu, cici, cia lagi. Ke. Ha, pak lapis tu. Ada. ada orang hidup pak lapis ada. Dia dia siapa cia ada. setengah orang ni. Ha, tak tak apa nak ada ni hak sini ni. Kali umur 100 tahun dah dia kali. Tak ada cia. jadi kita pergi Zairah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata kita kita tulis itu kita kena beradab seolah-olah Nabi ada depan kita ha, baru betul ni tidak ni Allah ni orang Zairah Madinah no? kurang adab gini semangat tapi adab kurang duduk depan kubur Nabi sengih-sengih sengih duduk -sengih -sengih. selfie eh hey, kata kalau Nabi duduk sallallahu alaihi wasallam ada di masjid mau buat ke panggil lagi tu buat sengih lepas tu duduk ita-ita tengok macam orang jangan kita kena beradab duduk kosok-kosok dia masjid pula itu semua perbuatan yang tidak baik dalam buku, mukadimah buku ni kita ada top satu tajuk. Tajuk dia ada bu ziaratil Madinah. Adab. Pasal lo ni orang pergi Madinah kurang adab. Kurang adab dia panggil. Ni tajuk ni. Tajuk khas Ha ni. Bab dua adab ziarah Madinah. ni ingat molek. Jangan tak ziarah. Jangan tak ada adab. Kita nak ziarah Nabi biar beradab kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripada berpaling daripada Nabi itu Bahawa engkau kerja haji dan engkau tinggal akan ziarah kekasih Tuhan Dengan ketiada uzur yang najis Maknanya najizun Uzur yang sepatutnya ha, Dia tulis sini Maknanya tidak sepatutlah kalau orang pergi Madinah Orang pergi Mekah dah Tak pergi Tidak pergi mana? Tidak pergi ziarah masjid Nabi tak pergi ziarah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak elok lagi tu, Kecuali unsur Contohnya lepas haji kita kena balik cepat Dan untuk maklumat pelajar Tulis itu pelajar Tulis itu Untuk maklumat kita semua bahawa Tidak ada syarat Kalau pergi haji mesti ziarah Madinah Tak syarat Pergi umrah mesti ziarah Madinah Bukan syarat Tetapi adab nah, Kita duduk Mekah dah Nabi pula sebut dalam hadis yang sahih Nabi kata apa la tusaddur rihal jangan kamu mengembara tulis hadis ini jangan kamu mengembara untuk beribadat kepada Allah azza wajalla kecuali kepada tiga buah masjid kepada tiga buah masjid ha, masjid yang pertama masjid Mekah ha yang kedua masjid aku ni kata nabi masjid Madinah yang ketiga apa dia masjid Aqsa ingat eh jadi tiga buah masjid ni Nabi kita suruh pergi Tiba-tiba kita tak segi. Malik ke tak malik? Ha? Tidak elok lah kalau tidak ada keunzuran. Tulis hadis tu. Tiga buah masjid dianjur. Jadi kita siapa masjid haram kau? Kita pergi masjid Madinah. Insya Allah kita doakan Yahudi akan keluar dari bumi Palestin azillatan sahirin dengan penuh kehinaan dalam masa terdekat insyaallah Yahudi keluar Abu Anah ke istihar. Kita bawa tuan-tuan Pakej Solat di Masjid Aqsa InsyaAllah kata ha. Nah, lalu aku tak segi lagi Sebab Kalau kita tak boleh masuk Berapa ramai Ustaz-ustaz kita ni Hak lantang Duk lawan Yahudi Dalam Facebook ni Tak boleh masuk Dia tahu Kakak Yahudi tu Dia tahu kita marah dia Gigi siapa di bodoh Dia masuk Ustaz sengih tu Tidur Lima jenis jenis Tidak ada Sempadan Tak boleh masuk Akhir kali sengih Balik sore tidur dia di ordon tak boleh masuk. Ha nah, insya Allah, insyaallah. Allah kata insya Allah. Yahudi hilang, tak ada Palestin kita akan istihar rehlah bersama Abu Anas ke tiga buah masjid. Kita akan pergi. Ha, nah, itu cita-cita kita. Aku doa daripada budak lagi. Ya Allah sampaikan aku dapat sujud di bumi di Masjid Aqsa sebelum mati. Allah, Allah. Baik. <coughs> ha. Dan ketahui olehmu. Bahawasanya engkau jikalau datang atas kepala engkau daripada sejarah negeri-negeri pada Islam kerana ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nescaya tidak mendiri engkau dengan syukur nikmat hidayah yang menyampai akan dia oleh Allah taala kepada engkau di atas tangannya maksudnya kita ini Islam sampai kepada kita melalui siapa melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita walaupun kita hidup di hujung dunia kita hidup di hujung Uh, apa ni sudah 1400 tahun lebih dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi Islam yang sampai kita ni melalui siapa? Melalui Nabi. Kerana itulah eloknya kita ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan syukur kepada Allah azza wajalla di atas nikmat yang dikurniakan oleh Allah azza wajalla. Tapi tuan-tuan ingat seperti yang anda sebut tadi, tidak menjadi syarat pergi haji mistik Madinah, mesti ziarah kubur Nabi. Pergi umrah macam tak lah, syarat. Mana kalau kita ada uzur nak balik dulu balik. Ramai je orang balik dulu. Tapi dia pergi pula. dia pergi pula lepas pada lepas pada balik dia pergi. Eh musim haji ni payah pergerakan. Tamu-tamu kalau kita pergi dengan visa furada. Oi, penat. Bayar maha tambah. Nak pergi Madinah daripada Mekah nak pergi Marino tu dengan hotel dia tu boleh kita kita pergi musim lain tambah daripada Malaysia ke Madinah ke Mekah pergi balik pula tu dia punya kos tinggi jadi ada setengah orang kata boleh ustaz saya balik dulu saya nak mari bola dua bulan lagi boleh ya? ha. tapi kita orang kapur ni mungkin tak ada duit ni pakai tunggu lalu lah tabur haji buat gigak gigi nah, apa susahnya baiklah tulis tanda awal ni tajuk lain pula ni Wa iza arata ha, tulis dan di atas engkau pelajar-pelajar kena ingat setiap kali di atas engkau tu kena letak stroke gitu. Mana itu tajuk baru. Tu Syekh kita ni kita jauh ini seni dia nya tak ada koma, tak ada noktah. Ha, tak ada full stop. Mu pandai berti berti. Kalau tak pandai berti berit tengah jalan okey panggil. Bila mari di atas engkau letak stroke situ, maknanya ini tajuk baru dan di atas engkau apabila menghendaki engkau memulai pada pekerjaan yang muhim ano bubari muhim mana penting apa-apa pekerjaan yang penting seperti musafir kita nak musafir pergi ngaji di Mekah contoh nak pergi mengaji di Mesir mengaji di Jordan kita istikharah dulu molek atau tak molek istikharah atau nak musafir nak pergi melancung ya? saya aku ni nak musafir ni nak pergi melancung di mana eh, tempat hak molek-molek atas dunia ni comel istikharah dia ha ha ni ni molek ni dan nak berkahwin awak nak jelek mata lalu ha bunyi nak bini juga segar budak-budak ni padahalnya alah baru ya bersunat <tik> dah kau set budak sikit tak ha jadi apa kita buat? Tengok kita. Nak pergi musafir dan umpamanya dengan musyawarah. Musyawarah ni kita kena musyarak Tanya orang-orang berpengalaman macam mana keadaan tempat saya nak pergi ni molek ke tak molek. Ni kita nak kahwin ni, anak Ngoh ni jauh ke tak jauh. Tanya orang sekitar tu. Ni pakai jumpa sama malam kok jadi selalu. Oh, lah lah lah. Jangan lah. main lagi tu. Jadi kita kena mesyuarat tanya dulu. Suruh so, orang okay, siasat dulu. Yang perempuan pun siasat juga. Ni si uh, nama orang apa ni? Ustaz ada mitok saya ni. Contoh dia kata. Jauh tak jauh dia ni. Orang okay, bagi siasat. Ada ni best dah, tapi makan banyak. Contoh lagi kita kata dak. Makan banyak ni aib ke tidak? Tak aib. Eh. Makan ye makan dia lalu kita tak lalu nak kata gua ni. Ya. Nah. Tapi kalau lah dia ni tak juru penagih dadah. Wow jangan ambil tak ada istikarah pak kata lalu dan bermusyawarah akan mereka yang engkau percayai dengan mengetahui dan mengetahui keadaan dia dan berugamanya ha ah, orang-orang jew orang pandai agama beramal dengan dia daripada segala saudara engkau kemudian apabila kebetulan oleh menunjukkinya akan barang yang pada hati engkau maknanya kita kenal dah kepada orang ni kita nak beli kereta kita kenal dengan kereta ni kita nak pergi mesapi kita suka dah dengan tempat ni tapi ada satu lagi yang kita kena buat Iaitulah kita kena tanya Allah maka nalah engkau sembahyang dua rakaat lain daripada fardu dengan niat istikharah tulis apa nama dia solat apa tu solat istikharah solat apa Solat istikharah maknanya solat kita nak minta petunjuk. Isyarat daripada Allah Taala benda ni baik. Dan berdoa olehmu kemudian daripadanya dengan doa yang masyhur. Awe. Okay. Dah lagi tak kita muslim, ada ke tak ada? Ada. Apa ada kedak lagi? Wei ngaji pondok tak apa doa. Kenapa doa istikharah? Apa saja nak buat? Jarang orang istiqarah lah ni Tulis itu Di antara sunat-sunat yang, ter, yang ditinggalkan Oleh ramai manusia Iaitulah solat istiqarah Orang tak buat Dia nak pakai jadi tu. Lah tak tanya dah Tuhan Tulis itu Tulis Kerana itu dikatakan Tulis Tulis di bawah sebeda Nabi itu Letak garisan bawah Letak garisan Sebab hadis ni tak sohaya letak garis saya jangan pangkau letak garis saya di bawah di bawah sebenar Nabi mu tulis itu dan dikatakan tulis dan dikatakan ma khaba man istakhara wala nadima man istashara nah, ini kata-kata hikmat ma khaba man istakhar wala nadima man istashara artinya tidak sia-sia tidak hampa mereka yang menuntut pilih pilih yang lebih baik dan tiada sesal mereka yang bermusyawarah tulis dia kata hadis dia tulis hadis ni riwayat at-tabarani dalam al-awsat muhaqqiq kata al-ijluni kata sanad dia dhaifun jiddan dalam kitab al-jami' dia kata hadis ni maudhu kerana itu kita kata tak usah kata hadis lah kamu kata dikatakan makna dia betul Mahaba manistakhal Tidak akan kecewa orang yang minta petunjuk Dan tidak akan menyesal orang yang bermusyarak InsyaAllah Maknanya itu Tapi Nak nisbah kepada Nabi tidak boleh Dia ni terlalu doa, Do'if jiddan Ataupun mawduk wal, wal, apa ni, Wallahu alam Tulis itu dan atas engkau ingat bila mari atas engkau maknanya kena ada chapter kena ada fakrah patutnya perenggan baru dan atas engkau apabila engkau bernazar akan Allah Ta'ala akan suatu nazar ha, ingat malik awal kita bernazar gabar dia makna nazar eh hey, gabar dia makna nazar ha? nazar ni dia bersyarat dengan Tuhan dia kata ya Allah ya Tuhanku sekiranya anak aku ni nama apa mu eh Amru Sekiranya Amru ni boleh 10A e, Periksa Aku nak semaya 100 ka'ak Mok dia kata Ha huh. Boleh sungguh Ha huh. sudah Mok dia kena semaya 100 ka'ak Banyak weh Tiga hari tiga malam tak habis lagi Ataupun mok awak lah Dia kata kalau Dia ni hak khotel kru'el Hapa kru'el Aku nak semula seko lembu Mana awak Pelajar-pelajar tahfi Membalik kayak kayuhmu Dah, Ayo Oh ya lah kata kalau kita khotih apa kore meleh sekol mu nak jamu kawa kawa pon dok. Ah, ha, tapi ingat meleh kalau dia bernazar macam tu apa jadi tengok kita. Dia bernazar dengan sembahyang atau sedekah atau lain daripada demikian itu daripada segala kurubat tu dek kurubat segala perkara yang baik baik dengan bersegera pada menyempurnakan dia. Ah ha, jangan segera bila dapat ya dapat ya apa yang dia niat tadi segera dia kena tunaikan jangan dok tangguh pergi ya mai ya satu rakaat 10 hari ni esok-esok 10 contohnya kalau kata nazar lembu jadi cari lembu seekor kita sembelih kita jamu sini wa la tatawwal alx ah tengok ah tulis dan jangan engkau menjadikan adat hidupmu banyak bernazar jangan sebab nazar ni layati bi khair Nazar ni tidak membawa kebaikan Nabi tidak menggalakkan nazar Bahkan Nabi kata apa? Tulis itu Nabi surah bagi tahu Nazar ini hanya kita boleh makan Makan yang orang bakhil Eh kalau kita tak bakhil Tak ada masalah Anak kita khatam Quran Kita syukur melihat lembu Dengan tak payah syarak. Dengan Tuhan Ini tak musyarak Ya Rabbi Buya anak aku al Quran Aku melihat kambing Dia panggil syarat dengan Tuhan Betul tak? Tak usah syarat Anak khatam Semelih kambing Jangan lupa panggil ustaz ha. Bagi tahu awal Kepala lagi ustaz Kita makan ubat darah tinggi Pagi lagi <laughs> ha. ha. Itu dia panggil lah <laughs> ha. Itu nyanyi Baik Jadi nazar tu dia tu Nazar tidak membawa kebaikan Kecuali kita boleh makan Rezeki orang okay? Pakir Orang okay, okay, apa ni Orang okay, bakhil Tengok tu dah tu, tu dan jangan engkau beradab mana jangan banyak bernazar maka bahawasanya syaitan syaitan terkadang-kadang agraka tulis agraka menggoda dia kata menghalau bukan menghalau agrak dengan makna menggoda syaitan duk goda kita eh nazar nazar dengan demikian supaya menjatuhkan ia akan dikau ke dalam mencederakanmu apa dia cedera? cedera keimanan kita dia menazah tapi dia tak tunai dosa ke tak dosa? Ha, maknanya orang yang banyak menazah ni orang ni dimanyu oleh syaitan na'udzubillah ha, sebabnya ramai orang menazah tapi dia tak tunai nazar itu bahaya tak tunai eh aku niat je ha, niat lepas tu dia tak ingat pula mula-mula tu semangat lah lepas tu dia boleh kat habislah kita. Letak stroke situ. Tulis, masalah sumpah pula. Ladang yang bersumpah. Dan apabila engkau bersumpah engkau atas memperbuat akan sesuatu, kamu dan engkau lihat kebajikan pada meninggalkan. Atas atau atas meninggalkan akan sesuatu, kamu dan engkau lihat lebih baik pada memperbuatkan dia. Oh, contohnya orang ni bersumpah. Wallahi Aku tak segi rumah orang itu Dia balah eh? kan, dia kelahi Padahal rumah adik-adik dia tu Aku tak segi rumah orang ini Wallahi aku tak segi Duk tiga hari dia menyesal hmm, Mana sabah aku dengan adik-adik nah, Jadi dia kena Maka dia kena bayar kafar Sumpah Bagi tengok Ataupun dia dia bersumpah Tak mau buat sesuatu dia kata wallahi aku tak nak makan ayam. Pasal tu ayam mahal, dia marah, sopo sopo makan ayam. Pasal tu ayam murah. Ni tak ni sare. Misal dia pergi beli ayam, dia kena bayar kafarah sumpah. Maka bayar kafarah olehmu daripada sumpah kamu itu dan buat oleh kamu akan yang lebih baik. Nah, jadi Nabi kata, Nabi sudah ada hadis, ada hadis ni semua anak tak. Kalau semua poin dia kalau anak anak tak hadis belakang panjang syarah. Jadi kita buat pendek-pendek lah. Supaya cepat habis kita ni kita nak baca kitab lain pula insya-Allah. Maka jadi kalau kita tengok sumpah tu tak molek kita bayar kafarah, kita buat hak baik. Macam nazar tadi, nazar, nazar ni tadi kita tak sebut. Tulis. Dia tulis nazar ni daripada qurubat undur balik segala korban mana kita boleh menazar dengan benda baik-baik je kalau menazar benda karut tak payah buat contohnya orang ni kata orang ni nama dia Mak Tolul dengan Mak Tolul kata apa dia kata kalau benar pasuk bola ni aku nak telanja jalan daripada Kuala Kera ke Kuala Lupu lepas tu benar sungguh bola dia kena telanja ke tak eh? tak payah itu nazar karut nama dia lagi tu ha, tidak perlu ada orang lagi tu nak menazar jalan kaki So, ayah mu bagi bui tak dia pergi naik bah. Nak pergi dekat kalau lupa kita datang ke bah. Tak payah. Dia panggil nazar laru, nazar mengarut. Tak perlu. Jadi nazar ni untuk untuk benda-benda yang taat saja boleh nazar. Dia benda karut tak payah. Hmm, mai Tengok awal. Dan takut ulimu akan bahawa bersumpah atau bersaksi atas muktadazzan. Mu jangan duduk sumpah dengan benda-benda yang tidak baik jangan. Hmm. Benda yang kita tak tak, tak yakin jangan supoh dan adalah yang galib sekalipun lebih lagi daripada waham waham tu maknanya keyakinnya dia bawah pada 50% itu nama dia waham syak 50-50 kalau kata zon lebih sikit 60-40 galabatu zon 80. 20 lah itu dia panggil tingkat dia dan apabila engkau apa apabila mengambil engkau akan harta seorang muslim dengan sumpah engkau sebab dia bersumpah orang okay, apa mahkamah wui dia maka bermula yang wajib atas engkau dengan ni orang okay, ni bersumpah kharu, bersumpah tipu dia panggil al yaminil ghamus syahadatuz zur maka wajib kita kena hantar balik barang-barang Engkau kembali akan yang engkau ambil akan dia. Dan engkau bayar kafarah sumpah engkau. Ha, tulis tepi kita. Apakah dia kafarah sumpah? Tulis tu. Tulis tajuk dia. Kafarah sumpah tak apa benda. Dan bermula kafarahnya. Memberi makan sepuluh orang miskin. Puluh orang miskin. Bagi tiap-tiap miskin. Bagi tiap-tiap miskin secupok ha, ah, Secupak gandum, secupak berah kita beri Atau beri pakaian Akan mereka itu Soalnya selah baju Nak baju jubah ke baju kurta Jubah mahal, Beli baju orang murah-murah Harga RM20 selah boleh lah tu Lagi mahal lagi bagus Atau merdeka seorang hamba Oi lagi mahal ni Maka jika tiada dapat engkau Maka puasa tiga hari Mana tak ada duit nak bayar Kita kena puasa tiga hari kafarah sumpah Habislah Dan jauhkan olehmu akan diri kamu Daripada sumpah yang fajir Tulis Sumpah dusta Jangan Kita tahu benda karut Kita nak sumpah juga Jangan awal Sumpah fajir Yang dusta Maka bahawasanya meninggal ia akan negeri Runtuh Hai, bukan dia pula ni Fa'inha tada'ud diyar kharaban Mana dengan sebab sumpah persu ni Punuh negara kita ha. Dan memasukkan empunyanya ke dalam raka jahannam Maknanya siapa dia sumpah persu Neraka tempat dia Dan takut olehmu sehingga, sehingga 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 takut daripada menjadi saksi dusta, saksi bohong. Kita tahu orang ini bohong, kita kerja saksi dia. Dan bahawasanya daripada akbarul kabair. Tulis awal, dosa besar yang sangat besar. Dosa besar ini banyak. Dalam kitab Zahabi kata 76, dalam kitab Az-Zawajir ada 300 lebih. Sumpah palsu ni termasuk dalam dosa besar yang besar, top 10 kata orang. Ah itu dia. Lepas pada syirik dan sesungguhnya menyertai akan dia oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menyengutui wa qad qaranaha ya bahaya bahasa ni dan nabi sebut tulis. menyertai tu nabi kita sebut sebut dosa sumpah ini dengan dosa syirik mana hadis ala unabbiukum biakbaril kabair ha nabi sebut nak aku tahu beritahu kepada kamu dosa besar yang pertama sekali al isyraku billah syirik. Kemudian bunuh orang. Kemudian nak termasuklah ya apa ni al yaminil ghamus sumpah palsu. Syahadatuz zur, naam. Syahadatuz zur saksi palsu. Nah, ini termasuk dalam dosa besar yang tujuh perkara tu. tuli hadis ijtami'u sab'al mubiqat. Jadi anda tak bacalah. Baiklah. Dan apabila adalah menyembunyikan saksi dosa besar Jadi kalau kita tahu Benda ni tak baik Kita pun sembunyi saksi Tak mau jadi saksi Habis hari orang itu nyerapah orang Lah dosa besar juga kita Maka apalah engkau Apalah sangka engkau dengan mereka Dengan Biftiraiha ya? mereka mereka mencipta tuduhan palsu Lah ni orang nak tuduh orang palsu mudah tak mudah mereka-reka tu tulis Mencipta tu dengan pelesu. Dia senil lah ya. Dia ambil gambar kita Duduk depan masjid tu ya. Dia apa tulis Ustaz ni duduk mengajar Benda karut sini Mengajar ajar ada sesak berapa Saibar seluruh dunia dah sebar Budak-budak klik rumah tengok internet cahaya juga Orang yang buat rasu, Orang yang buat reka Fitnah dalam Facebook ni Dalam WhatsApp ni Mereka ni diantara dosa besar Yang sangat besar Di sisi Allah Azza Wajalla. Sebab itulah kita kata kita tak nak saman, kita suruh melekat saman dia. Kalau melekat saman lepas tak lepas. Tak lepas dia akan kenaka. Habis kita, kita doanya Kata belakang, Allahum makfina Allahum syarrahum. syarrahum. Ya Allah selamatkan kami daripada kejahatan mereka. Dan jadikanlah perancangan jahat mereka kepada pondok kita ni kembali ke atas kepala dia. Biar pondok dia yang runtuh. Kata Amin belakang. Jadi ini semua ni saksi pelesu Semua ni dosa-dosa berat Jangan jadi saksi Nasa'alullah Nas'alullah al-afiyah wa salamah Qabla husulin nadamah nah, Mula ni buat doa ni Nas'alullah al-afiyah wa salamah Qabla husulin nadamah Buah dah pagi Tulis makna dia Kita memohon dengan Allah Azza wa Jalla Al-afiyah Kesejahteraan dan keselamatan sebelumnya kita dapat penyesalan yang tak berguna di akhirat. Jadi kita minta supaya selamat di dunia, di akhirat esok kita selamat insya-Allah. kita, insya-Allah kita akan sambung dalam sidang yang akan datang. Faslun wa alayka bil wara'. Hendaklah kamu bersikap warak Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.